Nama saya Roslan, berumur 42 tahun, tinggal di PJ. Saya dah bawa taxi ni lebih kurang dah setahun. Okay, dah berkahwin, anak dua orang. Since I'm using this e-wallet, it's very helpful for me because no money transaction is been used. Even we are carrying cash, so much cash, it's very risky for us at night time. 在我们有这个Dash&Go e-wallet 方面的话，我们就很有机会越做越多的生意，然后很方便给顾客，全部不用带现钱，就是从这个Dash&Go e-wallet 来付钱，对大家都好，不需要带很多现钱，又快。 Sepanjang dalam saya membawa teksi, macam-macam cabaran yang kita hadapi. Dengan cabaran dan era digital zaman sekarang, kami terpaksa bersaing secara kompetitif. Saya dah tak risau dah dengan adanya Dash&Go e-wallet ni. Saya tak akan terima wang palsu, wang koyak atau sebaliknya. Dan saya rasa selamat dan saya akan dapat pulangan yang berbaloi. Dengan adanya Dash&Go e-wallet ini, saya tak perlu risau lagi kerana urusan bayaran tanpa tunai. Nama saya Haniza Aida binti Hamzah. Saya berumur 18 lah, walau mudanya. Okey, sekali lagi. Saya dah mencubukan diri dalam industri teksi ni selama 10 tahun. Sebelum ni saya bekerja sebagai penjual nasi lemak. Dengan aplikasi Dash&Go, saya boleh menyemak pendapatan saya dengan lebih baik dan lebih dipercayai. Alamak, boleh salah tengok. Penggunaan QR Code ni mudah sangat. Cuma penumpang perlu imbas QR Code ni. Gunakanlah Dash&Go e-wallet ni.